Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muawiyah Al-Murtada bin Fajar Ninapuna Ma'alam. Saya merupakan guru di SK Tanjung Pisang Selangking, Simunjan, Sarawak. Hari ini saya akan membentangkan inovasi yang telah saya cipta, iaitu Funbox Interactive Learning for Arabic Language. Terlebih dahulu, saya ingin pergi kepada pendahuluan pembentangan saya. Apabila kita sebut tentang inovasi pada tahun era ini ataupun tahun-tahun ini, kita merujuk kepada revolusi industri 4.0 dalam pendidikan, di mana pendidikan perlu mengadaptasi kepada kaedah baharu pengajaran selari dengan perkembangan pantas teknologi. Dan apabila kita merujuk kepada revolusi industri 4.0 dalam pendidikan, kita dapati bahawa ia merujuk kepada digitalisasi bahan pengajaran dan juga cloud-based learning, yang mana murid perlu mengakses internet untuk memperolehi bahan PDP ataupun semua PDP perlulah ke arah digitalisasi. Namun, pada tahun 2019, kita menghadapi satu fenomena baru yang mana telah merubah 360 darjah landscape pendidikan negara, iaitu coronavirus. Dan apabila perkara ini berlaku, ia telah memberi halangan dan cabaran baru kepada murid-murid yang berada di kawasan pedalaman ataupun kawasan terpencil, yang mana mereka ini tidak mempunyai akses internet yang sangat baik. Malahan, saya sebagai guru yang berada di kawasan terpencil ini mendapati bahawa kami sebagai guru agak sukar untuk melakukan tugasan-tugasan hakiki kami, seperti untuk mengemaskini EPDM, iaitu kedatangan murid. Oleh itu, Kementerian Pendidikan Malaysia telah menggariskan 3 kaedah yang diketengahkan untuk memastikan kelestarian pendidikan negara, iaitu pertama dalam talian, iaitu online, yang kedua ialah luar talian, dan yang ketiga ialah offsite. Bertitik tolak daripada pendekatan yang diketengahkan oleh kementerian ini, maka saya rasa terpanggil untuk mengasimilasikan pendidikan ataupun pembelajaran secara offsite dan juga pembelajaran secara online bagi memenuhi keperluan anak-anak yang berada di kawasan terpencil ini. Saya juga terpanggil untuk mengintegrasikan antara online dan juga offline, yang mana asalnya kita rasa tidak ada keperluan. Maksudnya kita ke arah menuju ke arah pendidikan secara offline. Maaf, pendidikan secara online. Namun, apabila saya sendiri berada di kawasan ini, saya melihat satu keperluan yang sangat mendesak kepada anak-anak ini untuk mengakses secara offline. Ini adalah analisis masalah yang telah saya jalankan, yang mana kajian ini, inovasi ini telah diadaptasi daripada satu kajian tindakan. Ini adalah analisis dokumen, iaitu melalui 2 instrumen, penulisan jurnal refleksi mingguan dan juga keputusan penilaian mingguan murid. Didapati murid mempunyai sedikit masalah dalam keputusan ujian mereka. Instrumen yang kedua ialah ujian lisan. Melalui ujian lisan ini juga, saya dapati beberapa orang responden menunjukkan markah yang sangat rendah dalam kemahiran-kemahiran bahasa mereka, khususnya kemahiran bahasa Arab. Ini adalah pemerhatian refleksi kendiri yang telah saya lakukan terhadap murid-murid dalam sesi PDP yang telah saya jalankan. Dan saya ingin ketengahkan satu aspek yang sangat penting bagi saya, iaitu yang ingin saya highlightkan, iaitu kekurangan bahan bantu mengajar digital dan ICT dalam kalangan guru di peringkat sekolah rendah. Seterusnya, model reka bentuk yang saya pilih adalah model Scamper, yang mana kajian ini telah menggunakan model Chemist McTaggart 1988 dalam kajian tindakan yang telah dilaksanakan, dan penambahbaikan menggunakan model Scamper. Ini adalah model Scamper yang telah saya gunakan untuk menambah baik saya punya inovasi, iaitu yang pertama, substitute menggantikan PDPC yang berasaskan bahan maujud kepada bahan berasaskan digital dan ICT dengan kaedah didik hibur dalam pedagogi berteraskan abad ke-21. C, combine menggabungkan sumber-sumber PDPC, iaitu audiovisual, video, permainan digital, permainan bahan maujud dan kolaborasi, komunikasi dalam satu sistem untuk meraihkan kecergasan pelbagai murid. Yang ketiga, adapt, iaitu beradaptasi dengan penerapan heterogogi, pedagogi dan sebagogi dalam integrasi bahan dan medium pembelajaran melalui intervensi yang dicipta. M, modify,
Ubah suai mengikut keperluan pembelajaran maya dengan memberi ruang akses kod QR, YouTube dan Instagram sebagai platform PDPC atas talian dan penerokaan ilmu. Put to another use, iaitu penerapan kaedah gamifikasi untuk pembelajaran kendiri, penyelesaian masalah dan pembelajaran bersama komuniti yang merangsang perkembangan heterogogi, pedagogi dan sebagogi. Yang seterusnya, eliminate, iaitu penambahbaikan dengan menghapuskan sumber-sumber tidak perlu dan melakukan pembetulan sepanjang proses pembinaan dengan rujukan pakar. Yang terakhir, reverse, melakukan penjenamaan kepada integrasi medium pembelajaran yang telah dibina menjadi satu produk PDPC yang holistik yang dinamakan Kotak Gembira. Ini adalah model pembelajaran yang saya pilih untuk menghasilkan inovasi ini, iaitu model ingatan Atkinson Shrifin, yang mana model ini menyatakan murid perlu melalui deria-deria visual, auditory dan haptic untuk memastikan ingatan mereka semakin kuat dan mereka dapat memperolehi dan mengingati isi pembelajaran. Berikut ini adalah komponen inovasi dan novelty inovasi, yang mana inovasi ini terdiri daripada tiga elemen utama. Yang pertama ialah card game online, yang mana card game ini ke arah merealisasikan pedagogi. Murid belajar secara tidak langsung melalui gamifikasi. Seterusnya, komponen yang seterusnya ialah heterogogi, yang mana ini adalah fun box. Fun box ini merangsang murid untuk belajar secara self-directed, iaitu pembelajaran kendiri. Yang seterusnya ialah cybergoji, yang mana dalam fun tutorials ini murid mampu mengakses bahan PDPC berbentuk online, dan dalam fun box ini juga murid dapat mengakses bahan PDPC dan rujukan dalam bentuk offline, iaitu dalam bentuk fun box. Baik, ini ada potensi komersial, yang mana yang pertama ialah card game it out. Card game ini menggunakan pendekatan gamifikasi, iaitu murid bermain kad ini bersama dengan beberapa orang ahli, dan mereka melalui permainan itu mereka memperolehi input isi pembelajaran secara tidak langsung, iaitu khusus kepada kemahiran maharatul qiraah dan maharatul kalam dalam bahasa Arab. Seterusnya, yang kedua ialah fun box, yang mana fun box ini menyediakan permainan digital, audio visual dan juga permainan, iaitu kuis, dan disediakan juga ujian, iaitu pre-post untuk mengukur keberkesanan PDPC, dan ia adalah nota offline untuk murid, nota offline yang berbentuk digital. Seterusnya ialah Fantasaurus, yang mana Fantasaurus ini adalah merupakan satu kamus kecil yang menyediakan akses-akses kepada murid untuk murid mengakses bahan PDPC secara online melalui platform-platform yang mereka selalu lawati, iaitu contohnya YouTube dan juga Instagram. Ini adalah anugerah yang diperolehi daripada inovasi ini, iaitu inovasi ini pernah mendapat silver dalam pertandingan Arabic International E-Learning Teaching and Learning. Baik, ini adalah hak cipta, yang mana kami telah cuba untuk memohon hak cipta, namun hasrat kami itu tersekat disebabkan oleh pandemik ini. Namun pada masa akan datang, kami berazam untuk memperolehi hak cipta secara sepenuhnya. Namun kami sudah cuba untuk membuat permohonan kepada MyIPO untuk memohon hak cipta. Ini adalah data impak inovasi, yang mana data ini diambil daripada 5 responden. Ini pula data impak inovasi yang kami lakukan terhadap PDPC guru, iaitu ke atas guru itu sendiri. Itu saja dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.